Naib Pengerusi PKR Selangor, R. Sivarasa, menyarankan supaya Kerajaan Perpaduan Selangor memberi peruntukan secara sama rata kepada semua wakil rakyat termasuk pembangkang. Beliau menggesa Kerajaan dan Dewan Undangan Negeri membincangkan pemberian sama rata ini sambil menegaskan ia selaras prinsip Pakatan Harapan. Menurut Sivarasa, sewaktu beliau menjadi Ahli Parlimen selama dua penggal sejak 2008, isu peruntukan sama rata kepada semua wakil rakyat di peringkat persekutuan sering kali dibangkitkan namun ia belum dilaksanakan secara menyeluruh. Pendirian ini saya dah utarakan lama di Parlimen daripada penggal pertama saya, daripada 2008. Tapi malangnya untuk dua penggal pertama, saya sebagai Parlimen anggota Parlimen kita tidak dapat. Seusai PRU15 peringkat Dun Selangor, kedudukan di Dewan Undangan Negeri menyaksikan kerusi pembangkang bertambah kepada 22 Dun. Kerajaan Perikatan Nasional di Kelantan baru-baru ini mengumumkan peruntukan sama rata akan diberikan kepada semua ADUN. Kerajaan di Kedah dan Perlis turut memberi jaminan ia akan berlaku adil kepada pembangkang. All new Maxis Postpaid. The plan you can count on for a network that's always fast and reliable. The latest 5G smartphones and more data for uninterrupted moments. Sign up today.